Most of my players already millionaire. You look like an angel. Look like an angel. Walk like an angel. Hello, assalamualaikum. Nama aku Khairi Imran. So cerita dia hari ni, aku hari ni dengan bangganya lah nak mengatakan hari ni adalah hari jadi aku yang ke-23. 2 hari bulan 5 2019. So aku nak ucapkan, tak ada banyak lah, nak ucapkan terima kasih lah pada siapa yang wish birthday aku hari ni, walaupun tak ramai mana pun, tapi alhamdulillah lah. So esok ada satu event ni, Akif punya kawan nama Faisal, dia ada buat event, gamer event apa benda tak, aku tak tahu lah. Esok kita tengok macam mana kan. Dekat MSU Shah Alam, dia invite kita orang. Dia kata ada talk macam tu lah, aku tak tahu lah. Esok kita tengok macam mana. Hari ni aku nak pergi event yang aku beritahu korang semalam. Sekarang ni aku on the way ke rumah Hakim lah, nak pergi ambil dia. Go Hakim. Weh, panas anjing. Bukan panas. Kereta mau di Lego. Condition 10/10. Mahathir dulu bawa kereta ni. Kata ni lah. Kau kan tengok kan, menang oh, je Barca menang. Itu Barca bagi attack. Bodoh, macam bangang Messi dah menyerap lah. Bagi attack last kali. Nasib bola datang kali. Tak boleh jadi ni, bola 3. Bodoh ke Liverpool tu? Hei, aku geram, Mane Salah tu boleh pegang bola, boleh buat game. Ya aku nak terambut lagi. Kau bodoh ni kan? Tak. Ya. Mantap. Start 10:30 lah aku tu. Dia mencarut main kedua ni. Dia mencarut main. Eh, tak payah buat vlog. Bangang cakap-cakap. Alright, kita jumpa kat sana je lagi je lah. So dia ada event game hari ni. Aku tak tahulah apa benda. Dia bagi talk ke apa. Sebab nak arahkan dia bagi talk, main pun tak power. From hobby to million dollar industry. Ui, Awet je dekat MSU. So event ni kita nak pergi hari ni. Kita nak lepak sana kan, support member. So kita tunggulah je lagi, kita tengok event ni macam mana. Sekejap lagi aku rakam lah sikit-sikit. Alright, setelah 30 minit memusing-musing di sekitar MSU, akhirnya kita ambil keputusan untuk parking dekat Aeon. Agak menampak jauh sikit lah katanya lah. Macam bangang jauh sana parking. Tak ada langsung, lepas tu sibuk dengan tarik kereta dia. Untuk orang management US nak MSU lah, terutama sekali kapal. Bukan abang. Kapal abang dia minta besarkanlah sikit parking tu eh, supaya senang. Tak adalah 30 minit kena cari. Korang bayang kan, kita kena berjalan kaki daripada bangunan sana tu ha, biru tu, sampai depan ni ha. Dia seorang senior di sini. So semua orang yang jumpa dia kat MSU ni kena tabik lah. So sekarang kita menuju ke tempat event tu lah. Kalau korang tengok lah lagi. Nama cik? Khairi Imran. Sorry, kami lambat. Ya, yeah, gamer datang. So first question. Most of my players already millionaire. Okay, I have like six or seven players that used to be my anak. They always call me father, okay, because I always take care of them. So they already millionaire. Last time they always owe me money, but now they are millionaire. If you want to hear from A to Z, I think until become tak habis lah for my story lah. Nobody care about Malaysia scene. Most of people during that time is what they all care about, Southeast Asia. They care about international tournament, they care about big tournament, but nobody care about esport. My name is Mama Asman Besan. Best. Okay, so during that time, you know, when you know we saw this gaming, you know, people come over, you know, to play PS4, play FIFA, and I said, hey, why not? You know, the competition for communities, right? Cakap dapat nama The How tu sebab Coach I minat Game of Thrones pasal dia bagi nama The How. I just want to say a big thank you to Azu! So what will we do?
settle kita punya event hari ni. So kita nak tunggu bawah, nak tunggu, nak jumpa member dia ni. Event tuan member dia. Ah, tu ada. Oh, lepas ni kita orang nak pergi makan dekat dia apa kedai? Makcik Leha. Makcik Leha Mak Gau. Mak Gau demam. Dah ambil dogi. Dogi bodoh. Dogi. Allah, hai menda lah. Tengok otak dia ni. Otak dia ni. Otak dia ni. Kalau mendam ni, keluar yang muka buka ni. Sebenarnya event hari MSU hari ni ada banyak event. Kalau kau boleh tengok kat sana mah. Ni kita nak tunggu kawan Hakim je. Baik. Faisal tu. Lepas tu kita nak pergi makan. Aku nak tunjuk korang satu kedai makan tu. Yang terbaik lah kan. Aku memang kalau datang Shah Alam kena makan situ lah. Anything komen? Ya, dengar-dengar talk kan. Bagi apa kita inspire. Boleh main game je bro. Kaya bro, boleh beli rumah kau sekali bro. Hanya bermain game jadi millionaire. Kau rasa? Nak jaga VIP ni? Ramai kan? Tolong tu. Apa panas doh. Orang punya panas nak mampus. Dia boleh pakai sweater ni. Okay, kita dah sampai dekat kedai nasi kukus Malaya Ayam Cincang. Ayam macam apa? Ayam. Pagi. Dia pergi depan tu nasi habis pula. So kita orang tengah tunggu aja lagi dia hantar doa dia. Ni yang mana? So dia banyak tadi. Harga RM6. RM6? Bapak banyak, kau makan lah. Sedap ni, boh. Sebab ni, boh. So kau boleh datang sini. Aku kalau datang Shah Alam ni, lepak dengan dia ni, memang akan datang makan ini. Dia simple, sedap, murah. Awek. MSU. Jadi kan, poli apa yang kau nak? Makan je lah sedap. Nasi. So aku nak settle and aku punya vlog aku hari ni. Aku nak kira tutup lah, nak tutup kan. So aku hari ni. So korang boleh subscribe YouTube channel aku. Korang boleh komen apa-apa lah korang. Ni lah, follow dia punya YouTube channel. Coming soon. Dia ada surprise dia, dia live lain-lain. Dia ada coming soon project. So korang boleh layan lah nanti. Nanti aku tulis kat bawah apa nama YouTube channel dia. So sampai sini lah vlog aku hari ni. Assalamualaikum. Ciao.